waktu sekolah rendah saya sekolah SK Sayong. Lepas tu dari darjah 1 sampai darjah 6. Then form 1 saya masuk sekolah menengah Gunung Rapat dekat Ipoh. Then saya balik form 2 form 3 saya sekolah di Clifford School Kuala Kangsar. Then saya dapat tawaran, saya dapat selection untuk masuk ke sekolah sukan. Saya masuk waktu form 4, form 5. Saya start main wakili sekolah waktu dah jam 4. Cikgu Azizah ajar sains, cikgu Maksha, cikgu bola saya, teacher Zulaika ajar English. Cikgu Jamila ajar math dan Khairul Nizam ajar KH, kemahiran hidup. Dulu saya tak suka math dengan sains. Lepas tu start saya form 4, form 5 saya minat sains lah. Saya Nazirul Naim ingin mengucapkan terima kasih kepada semua guru yang telah sekolah menengah Clifford, sekolah Gunung Rapat dan sekolah Sukan Bukit Jalil serta sekolah rendah Sayong. Saya ingin mengucapkan terima kasih kerana memberi tunjuk ajar kepada saya, mendidik saya dengan sempurna, dan segala salah silap saya sepanjang saya bersama cikgu, saya minta maaf. Terima kasih.